Mim Alif nak mana? Mim Alif WI Mawi. Mim Alif on ma on. Mim Alif Jid Majid. Yeah, anak mau ni datang lagi. Suara dari hati. Budak SD mari sini. Bawa cinta, bawa erti. Yo, Bersama-sama kami berempat di dalam podcast Mana dan Mawi. yo, mic check. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ladies and gentlemen, together with the two of us, saya Mim Alif nak mana? Saya Mim Alif WI Mawi. Bersama-sama kami berdua di dalam podcast Manap dan Mawi. Kita dua orang ya malam Itu ni. biasa. Kembali kepada dua orang. Okay, episod hari ini dibawakan khas untuk anda oleh Dear Elegance Events. Boleh hubungi Puan Fauzia Ahmad 84523769 ataupun boleh ke social media mereka Dear Elegance di TikTok, IG @Dear Elegance, Facebook Dear Elegance Events, ataupun boleh email mereka deareleganceevents@gmail.com. Mereka memberikan perkhidmatan semua ya, bawah satu bumbung untuk majlis walimah anda, caterer, events planner, wedding planner dan pelbagai-bagai lagi. Dan sempena kolaborasi bersama Manap Mawi, mereka telah pun mengadakan sebuah promo code khas untuk anda, untuk bakal anda mendapatkan potongan harga sebanyak $200, iaitu promo code Dear MNM. Jadi kalau anda ingin dapatkan perkhidmatan mereka, jangan lupa gunakan promo code tu untuk mendapatkan potongan harga sebanyak $200. Sekali lagi dia MNM. Ya. Dan ni. Lupa ni apa belum. tu? Belum lagi, Creating your magical dream. Lupa lah. Dia Elegance Events, Creating your magical dreams. Tak pandai-pandai. Okey, dan juga sponsor sampingan kami jika inginkan perkhidmatan bantuan pembantu rumah pembantu warga asing, pembantu warga asing, foreign domestic worker, FTW. Aku sekarang selalu ingat kau pembantu warga asing ke pembantu makhluk asing? Lain. Masing-masing boleh call Wida di talian 86689140 ataupun 97761941. Boleh email mereka di mail to simplicity@gmail.com ataupun boleh ke website simplicity.employmentagency.com. Mereka juga boleh juga didapati di berbagai wadah media sosial, itu di Adik je. Instagram. Adik Wida. Wadah. Di Instagram iaitu Simplicity, dan juga di TikTok s.e.a56. Itu dia tadi, Simplicity Employment Agency. Itu dia. Apa khabar? Khabar baik. Suara kurang sihat nyari Baru balik mana? Aku memang morning voice. Ini malam suara apa yang morning? Morning wood. Tengah sakit tengah flu. Oh. Dah 2 minggu duk. Morning apa? Dah 2 minggu? Dah 2 minggu aku kena flu. Asal berjalan? Apa jadi? Influenza A. Serius. Aku kena influenza A. A. Asal A? Badan aku Alfian kan. Tapi betul, doktor dah check aku kena influenza A. Last week aku MC 4 hari duk. Oh, baik. Tapi 4 hari aku dah macam ayam berak kapur. Tidur, bangun pergi toilet, nak makan, tidur balik. Itu je kerja aku 4 hari. Buang air je lah. Kadang-kadang tak buang juga. Oh, itu. Orang tolong buangkan. Kepala otak. Tapi doktor kata, because aku tak kena demam. Apa kata doktor? Doktor kata benda ni akan berlarutan hingga 2-3 minggu lah. Oh. So insyaAllah lah aku dah masuk minggu kedua ni. Wah. Ingus pun meleleh. Ada lagi 2 minggu lagi lah. InsyaAllah lah. Doakan aku cepat-cepat sampai kota. Kalau ingat masa dulu kalau macam gini dah kena kuarantin tau 4-4 kat sini. Weh, bestnya. Aku masih teringat lagi. Aku masih ingat dulu, masih ingat kuarantin. Dulu bila pak kita baru-baru dilanda wabak COVID-19 ni kan, baru-baru macam menakutkan Tapi apabila arwah abah kena dulu, lepas tu one by one, lepas tu bila abah kena, satu rumah kena kuarantin. Betul. It will take sometimes for the Cisco orang datang. Masih ingat dulu. Kau kena sampai tahap gitu sampai Cisco datang. Cisco datang, dia kasih notis. Kasih notis semua orang kuarantin. So empat kita semua kena kuarantin dalam tu. Aku, my wife dengan 2 kids lah. Dan lepas tu one by one kena. Tapi lepas kuarantin actually dah boleh keluar rumah. Bukan dah boleh keluar rumah. Lepas kuarantin dah boleh keluar rumah. Betul lah, dah pergi kerja. Tapi before kita nak habis kuarantin tu,
one by one kena COVID. So extend So dia extend makan 2 bulan pun. Tapi nasib kau baik kau tak kena quarantine, kau kena quarantine kat rumah Asal? Sebab selalunya macam kau kan kena quarantine yang dapat HTA tu. Untuk orang-orang yang import binatang masuk Singapura kena quarantine 2 minggu. AVA kan tu. Ya, dia ada AVA. Dapat HTA kan ada bangunan dia kan. Okay. Sebelum kita melirik. Malam ni topik is actually close to our heart. Betul. Sebagai seorang warga Singapura. Betul. Dan sebagai seorang aku rasa umur kita 40 lebih 50 lebih kita telah pun dibesarkan pada era-era 80-an 90-an yang sangat sinonim dengan kita punya kecemerlangan dalam arena bola sepak. Betul. Don't get me started on how Semalam things again. are right now lah. How things are right now lah. But I think tapi okay, kita tak mau, kita mengimbau kembali masa yang lama during the glory days Singapura masih bermain dalam Liga Malaysia dulu. Betul. Dan kira the climax yang paling tinggi sekali kita pernah capai is a double Yes brother. Kita dapat double 94. That's the M-League itself and the FA Cup. No, Malaysia Cup dengan M-League. Oh yeah. Salah. Oh ya ke? Malaysia FA Cup Cup. Singapura. Aku pergi Singapura bang 4-0 menang. Serius Kau pergi kan sampai sana? Sanggup. Tapi kalau dengan sekarang bola sepak sekarang ni Sengkang dengan Jalan Besar Stadium jauh tu. jauh sih. Malas nak pergi. So sebelum kita melirik lagi, kita jemput kita punya guest dulu. Betul. Dua orang, mereka adalah penggiat dalam bidang bola sepak ni. Macam mana mereka menggiat, kena giat ataupun digiat, kita tanyakan dua orang dulu. Dengan segala hormatnya kita mempersilakan dua tamu kita, iaitu Syarin dan juga Hafiz. Apa khabar? Baik korang? Kita ajak, aku lupa nak unmute korang punya tu. Salah aku. Apa khabar? Khabar baik. Baik Hafiz Alhamdulillah. Tak ada apa-apa pollution jadi, tak ada Pollution tak ada, flu juga. Flu juga. Kau apa influenza H? Bukan, A juga, Apis. Nama nak Apis. Pistol. So kita tadi dah memperkenalkan korang dua orang. Right now penglibatan korang dalam arena bola sepak, apa yang korang buat sekarang ni? Adakah korang pemain ke ataupun jual baju-baju bola dekat Jucat dekat 3 ke? Dibeli. Adakah korang jurulatih ke? Macam mana sekarang? Kita mulakan mungkin dengan Syarin dulu. Saya sekarang sebagai jurulatih untuk kelab Westwood untuk last season. Ambil senang je Westwood, tak tahu depan ke belakang. Apa EFC? EJC. Okay. Macam aku sports lah, musibut tu. Selain daripada tu, saya pun coach budak-budak umur daripada 6 ke 16 tahun. Di klub sama? Tak, lain, akademi yang lain. Saya ada berkecimpung dalam coaching dah lebih kurang 8-9 tahun. Okay. Saya mula-mula daripada budak-budak, lepas tu sekarang saya dapat opportunity dengan Westwood lah. I see. Syarin pernah bermain bola juga? Dalam sama level juga, dalam Singapore Football League sekarang panggil, but the last time NFL lah. Okay. Kalau boleh tahu dulu main kelab mana? Kelab nama Dunman FC, tapi kelab tu dah tutup. Kelab lagi satu ambil nama tu balik, buka lain. Jadi tak ada kena-mengena lah, tapi yang misi minyak murah dulu. Diamond sinergi kat situ sekarang bukan. Salah. Minyak $1.90 tu. Depan tu kita pergi tu. Okay. Hafiz pula. Hafiz buat apa bintang? Okay, what now is saya pun tengah ikut Syarin lah with the same club, EJC Westwood. Currently is more on the official status atau more on voluntary coach lah. Okay. Assistant coach lah. Volunteer. Okay. Untuk klub yang korang kendalikan ni as a jurulatih, dia punya age limit ke, atau ada korang ada like under 17 ke, under berapa ke, or is it open age limit? kita ada 2 age group sekarang. Okay. Kita ada satu under 17 dengan men's punya team lah. Okay. Jadi men's punya team ni dia orang kat dalam league apa sekarang? Singapore Football League lah, tapi baru season baru habis. Budak ada 17 under yang SYL, Singapore Youth League. Dulu dia panggil Prime League SYL. Lain kan? Lain. Ni yang Unleash the Raw punya program yang diorang buat. Okay. SYL. Okay. Tapi SFL ni apa? SFL daripada dulu memang men's league lah. Dia
consider one step down daripada Singapore Premier League lah. S-League macam SPL dulu Prime League kan? Tak, Prime League dulu setahu aku yang those younger age group kan. Ada Premier League punya players lah. Correct. Dulu NFL masih NFL. sebelum penubuhan S-League dulu, I think the top tier of Singapore soccer was Singapore Football League, which is NFL lah sekarang. NFL. I mean last time lah. No, tapi the professional one is actually Premier League, is it? S-League. S-League. No, but before S-League, there's this. I think yang dulu Geylang seluas kat sebelum tu. Justice League. Ada memang dari dulu is S-League lah. Kita S-League start off with S-League. Okay. Lepas tu they change the name over the time lah. Sekarang dia orang panggil SPL lah. Same for yang SFL kita buat sekarang ni. Dulu kita orang panggil National Football League. NFL. Sekarang dia orang panggil Singapore Football League. I see. Dia tukar nama je lah. Tapi dulu aku ingat National Football League diorang ada berapa division? Correct. Dulu tiga. Habis sekarang berapa? Sekarang 2 je. 2 je. Dan korang in under the Division 2. Division 2. Okay. Okay, sebelum korang kita nak tanya, nak kupas lagi korang punya penglibatan ni, macam mana, apa yang buat korang minat untuk menjadi jurulatih? Betul. Is it because dulu korang pernah main bola dan after that macam tertarik dengan how things are being coached, ataupun just to carry on with the passion? Apa niat korang sebenarnya? Saya tak ada niat nak jadi coach mula-mula. Tapi anak saya time tu masih kindergarten, primary school. Dia masuk academy. Lepas tu saya bawa diorang tengok coach ni coaching. Lepas tu saya start volunteering. Bila volunteering saya tengok okay apa boleh coach. So dari situ saya berkecimpung lah. Tapi sekarang anak saya semua dah habis main bola. Tapi saya masih coaching. Masih terpengaruh lagi Okay, untuk menjadi seorang jurulatih ni, mungkin orang kat luar tak tahu layman's term dia ada berapa coaching batch orang panggil License. License. Okay. Untuk Shannon sendiri? Saya kalau nak coach Premier League mesti ada professional professional license lah. Itu paling atas lah kira-kira. Okay, tu atas. Okay. Bawahnya ada license A. Okay. Saya tak ada. Okay. License B. Okay. Saya ada. Baru juga dapat 2-3 tahun lalu. Dan bawah tu ada C license. Lepas tu baru ada grassroots sama diorang panggil introduction to coaching. Jadi tu basic lah kira-kira. Basic lah. Tapi there's a certain requirement. Saya kata kalau C license dia boleh ajar sampai level sekolah. Tak semestinya lah. Tapi macam selalunya it's a minimum requirement kan. Macam sekolah-sekolah akan cari coaches with C license. Betul. Okay. Minimum lah. Jadi kalau untuk Syahrin sendiri, you are coaching license B. Tapi B sampai mana tu boleh pergi? Kalau kira Premier League, Singapore punya Premier League tak boleh lah? tak pas lah. Tak pas. Tak boleh lah. Habis kalau let's say aku terus masuk kalau let's say korang ambil Westwood ni, dia promoted. Dia promoted lagi masuk Singapore Premier League. Habis kau tak boleh coach lah? Tak boleh. Oh, rugi lah. Tapi aku tak faham dengan kenapa nak kena ada that license untuk mengiktirafkan orang tu berkebolehan. Apa Kebolehan. Sorry. Berkebolehan. Kau faham. Tu nak minta lesen tak? Setahu aku dalam bila kau ambil course license sebagai seorang jurulatih yang diiktirafkan tu kan, bukan saja diorang ajar kau macam mana nak edit coach, tapi there's a lot of team management, relationship and everything. So to have this prerequisite, it ensures that the particular coach who's going to head that club will have the bare requirement, the bare minimum for him or her to actually lead the club. Let's say Alex Ferguson keluar daripada retirement. Would he need the license to coach in the Singapore League? Tak perlu. Dia pay license minimum for life. The international license. Oh, so license for life. It's for life. I see. Dia tak payah renew every year pergi refresher course maybe over time changes about the requirement lah. Mungkin was kita maybe they have a yearly refresher. Tapi license itself normally kita ada, once we get it, it's always for life lah. For life. Okay. Untuk Syahrin sendiri, sekarang kau ada B license. Ada hura-hura nak upgrade naik A ke? Belum lagi. Dia tengok kelab punya perkembangan lah. Tengok apa yang saya mungkin kalau nak ambil pun untuk macam for knowledge je lah. Untuk coach. Macam ambil taxi license gitu lah. Kira simpan je. Okay. Tapi murah tak kalau ambil license? Sorry aku murah tak murah sekarang lah. Harga makin naik. Tapi zaman dia murah. Tapi macam kau ambil time tu B license ni, is it sponsored atau kau punya self? Sendiri. Pakai SkillsFuture?
Tak ada, tak boleh. Tak kena. Sekarang ada 4,000 kan. Mana tahu boleh pakai. Berapa dia punya? Kalau C license berapa C license? Masa saya ambil C license masa saya ambil about 7-8 years ago was macam mungkin 400, 300. Murah sih. Tu murah. 100-300. Sekarang C 1,006. Yes, Maka bayang ambil scuba diving. Sama dah. Lain sport. Habis B license berapa? That time saya ambil 1,000. Dah lebih Dengan B pula this year 2002, 2004. Biasa lah, dia mesti naik ni, takkan turun. Okay the thing about ambil coaching license ni from a few friends that I have yang juga berkecimpung dalam benda-benda gini. What usually stop them is because korang semua ada kerja full time. So benda-benda ambil license ni, okay, money is an issue lah, tapi benda ni boleh diatasi. Tapi banyak benda-benda, banyak isu yang actually dorang menghalangi dorang daripada ambil course-course ni is because it is actually office hours. Kan, and it spends over a period of 1 or 2 weeks, tak silap 2 minggu. 2 minggu. And kalau korang kerja nak kena ambil cuti sendiri tu. Itu C je, C je 2 minggu. C 2 minggu. B mungkin 3 minggu lebih. Nak kena ambil cuti sendiri lah. Tapi dia separate into multiple weeks lah. Oh, dia tak sekali harum 3 minggu. Okay. Jadi masa tu penting lah. Tadi Syarin cakap bila kau tengok hantar anak main bola ke tepi tolong volunteer. Senang coaching kan. Bila pergi ambil C license masa tu what is the main perbezaan yang betul-betul ketara macam gini rupanya coaching selama ni aku kan macam gini senang-senang angkat bola cepat-cepat bola ke apa sahaja. Apa perbezaan yang betul-betul ketara yang you went through? Okay. Sebenarnya first time saya ambil C, saya fail. Okay. Dia boleh pass fail juga. Boleh fail kan? Boleh fail. Sure. Okay. Is that stringent? Really? The assessment lah. Jadi you must pass the assessment. Okay. What's the basic for to pass the C tu? Okay. Kita ada 3 practical kalau salah. 3 kita mesti pass 2. Okay. Dan ada paper punya exam semua mesti pass juga. I see. Saya fail practical tu 1 je pass. Apa tu practical je buat tu? Is Macam it theory or is it macam physical? tak, kita betul-betul coach budak-budak. Sikit assess, semua. The assess lah. Dia assess. Ada assessor datang tengok kita, dia tengok macam mana kita buat. So the way you communicate dengan players pun penting. Your training plan, session plan, macam mana you atur. Clarity. Mesti Structured structured lah. Betul lah. Okay. Tak boleh tergagap-gagap gitu, tak boleh lah. Okay. Tapi kalau yang kau ambil B ni macam mana? Kau pass fail lagi. Okay, berapa banyak kali kau fail dapat C tu? Sekali je fail. Okay. Sekali pass. Okay. Kalau ni C dia no up lah kau ni. Tapi B sekarang dorang dah lainkan sikit. Dorang sekarang kasih kita I think 5 kali chance untuk ambil practical. Jadi kalau kita mesti pass at least 2 kali. Jadi lagi senang lah untuk pass. Jadi kalau kita last time 3 je kan, jadi sekarang jadi 5. Jadi kalau kita try kita fail lagi, kita boleh buat lagi sekali. Fail lagi, kita boleh lagi sekali. Jadi B saya ambil sekali je. I see. Banyak ruang untuk buat kesilapan untuk pelajaran. Senang sikit lah. Hafiz, apa pula yang mendorong kau untuk terus bergiat dalam arena bola sepak ni sebagai seorang jurulatih? Myself aku daripada kecil lah, daripada muda kan main bola kan. The passion memang has always been inside lah. Betul. Tapi as time goes by, kita dah umur kan, memang dah tak boleh lah kaki tu. Jadi competitive part tu dah over lah. So bila get the opportunity kan, coaching kan, apa salah kita impart that knowledge yang bagi kita tahu. Tapi tak semesti knowledge is more than enough lah. Pasal that's why come the license part. Kita dah ambil license. Habis sekarang pun the concept we call it modern football. Okay. So what we go through to during the license taking and test kan, totally dah different lah. Tak macam dulu. Dah lain Lain. Okay. So they more focus on modern football. Okay. So the way of teaching pun lain, the way of execution pun lain. Because from what I remember, dulu is very simple circuit. Your objective is this, to do this circuit, passing, and then after that, tactic play, whatever lah. Okay, and it's very structured in such a way that macam it's very direct. Betul. So sekarang dah lain lah. Lain. Dia ada more things to add on lah, kalau kata. Okay, kalau untuk kau ada lesen? Aku sekarang baru ambil ICC. Yang macam requirement dia for ICC is
Kalau kita tak ada ICC, kita tak boleh pergi ambil C. Oh. Dulu C je. Dulu tak payah, dulu boleh terjun cuma Dulu C. terus C. Habis, kira tapi kan- sekarang kena ICC dulu, they call it introductory coaching course. Coaching course ya. Baru boleh ambil C. Oh, dia kena macam BTT lah. Baru kalau dia. Dia kira macam bridging. Habis sekarang PC lain pula. Ada period tu dah 1 year. About 1 year lah, plus minus ada everything in lah. Serius lah. Serius lah, Dia tak, basicnya. dia memang tetap ada yang tu 2 minggu kan. Tapi along the way tu ada more things to add on lah. Dia kena ambil. Mau barang Engkau. leceh Dia sekarang. bukan straightforward lah, orang kata macam dulu. Baru Dulu nak C je kira sehari ni untung. Aku yang tak untung. I see, Dah I lah see. bayar lebih. Main jauh lagi. Betul, macam dulu kita nak ambil lesen lori kelas 4. Kau dah bandingkan dia lori. boleh ambil 4 dengan 5. Dia satu package. Betul. Sekarang dah tak boleh. Sekarang 4. Lepas tahun baru boleh ambil 5. Oh serius lah. Gitu. Kira aku orang salah satu orang yang Untung lah. tak beruntung. Pasal kena ambil 4 dulu baru boleh ambil 5. Dulu sekali satu buku tu 4 5. Gitu Okay, faham. Jadi korang dah berkecimpung dalam bidang kejurulatihan ni. Started off with budak-budak, progresses to tahap level belia dan juga adults. What is the main challenge bila kau berhadapan dengan budak-budak, dengan belia, dengan orang tua macam mana? Banyak beza dia. Banyak gila. Banyak Karina orang kata. Karina lain. Kalau Karina yang mana? Yang tua ke atau yang muda? Ya, budak Karina kita faham. Yang tua pun banyak Karina juga. Oh serius lah. Semua manja orang kata. Manja. Okay, are they paid to play football in that club in the lower divisions? Masuk To be honest, kita tak ada. tak ada. Kalau ada pun they call it allowance lah. Ini kira most of them do this passion. Passion. Even the and coaches, even yourself, kau tak ada enumeration ataupun allowance lah. Maybe ada allowance lah. With my academy ada. Okay. Untuk Westwood memang saya nak return back what I learn from all this coaching kan untuk kita punya football lah. So basically it's just amateurs lah. Amateurs No one, Mostly amateurs lah. Mostly amateurs. Allowance lah diorang dapat sikit-sikit yang depends on club yang ada duit lah. Ada club lah. Ada club tak bagi lah. Yang ada club pun nak kena main, nak kena bayar juga. Buk padang, buk apa, referee semua. Nak kena bumpun. Itu kira leisure meeting Malaysia lah. Okay. Boleh menyampah nanti dekat WhatsApp group kan, teruk 16 orang. Datang 10 orang aja je. Mampu bayar double lah. Bayar lebih lah. Bayar lebih tak apa duk, tak boleh tukar. Kita punya fitness level sampai 5 minit je duk. Nafas kuda lah. Nafas kuda. Asyik. Lepas tu lepas 10 minit semua berebut nak main keeper. Standard lah. Okay. So tadi kau cakap daripada Karina, kita start daripada bawah budak-budak dulu Budak-budak ni it is where dorang mulakan dorang punya passion in soccer. Yang kita tahu some of them are born with natural instinct, natural talent. Tapi some of them yang tak skill langsung lah. Budak-budak kan. Itu normal. Tapi macam mana korang tangani parents? Sebab aku tahu kadang-kadang parents ni lebih fanatic, lebih passionate daripada budak-budak ni semua. Ada sampai bergaduh Kalau kau semua. cakap pasal parents kan, Syahrin the best person. So dia handle the much more lower age group. So for myself, aku under 17. Aku start jadi Syahrin lagi better. Macam mana Rik? Okay, parents ni sensitive sikit lah. Kita kena go down to their level. Saya sebagai parent pun saya faham apa diorang nak. Faham. Diplomatik Senggau Mesti. Tapi kita mesti upfront dengan orang lah. Kalau budak tu baru start, kita mesti bilang dia lah, dia baru start. Jadi budak-budak ni yang dia main dengan mungkin dah 2-3 tahun, 4 tahun dah bagus lah kan, ada talent. Jadi kita kena be upfront juga dengan orang. Tak boleh kasih promise orang Bulan dan bintang. Bulan dan bintang. Jadi kita kena belikan di politik tu mesti pandai lah. Experience lah macam mana nak handle this kind of balance. Manage their expectation. Jadi we have to be that way lah. But because also kalau betul-betul diorang committed, tapi budak-budak ni memang also very ada passion nak main and nak go up to the level of really good, sometimes take a lot of time. Macam 3-4 tahun, 5 tahun baru diorang bagus. So kita mesti bilang parents ni, okay, kalau betul korang committed, korang kena datang commit every time. Kasih dia main every day, baru dia boleh improve lah. Kalau gitu, kalau dia betul improve, kita train,
baru saya naikkan budak tu dalam team, maybe menjadi first 11 kah kata-kata. Jadi kita kena be upfront with them. So, bilang diorang, kita as a parents we must understand. Kalau betul budak tu kaki bangku lah, let's say. Aku nak pergi sana. Kalau kira kau tengok, Ancai, kau tengok kau dah tahu dia ni tak boleh make it lah. Merah B bagus lah kan. Macam mana? Saya tak cakap dengan dia lah, ni tak boleh lah. Mesti cakap dengan dia, mesti ada tuition lah, extra. Tapi waste time kau siap. Kalau nak, okay, kita tak tahu kita pihak lah. Kita kalau nampak budak tu ada skill exceptional, kita tak okay, dia ni pergi jauh. Tapi kalau dia tengok dia ni tak boleh pakai main pingpong semua. Tapi kau sebagai parents, kau boleh tak terima orang cakap anak kau kaki bangku tak ada main bola semua? Boleh? Aku rasa tak boleh tu. Tak boleh. In today's context lah, bagi aku, okay, aku come from parents pasal anak aku lelaki pernah, you know, he's a footballer. Dia daripada sekolah main goalkeeper, terus dia try different clubs lah, nak try pergi. Habis dia pergi satu club ni yang berada di Mata Road. Janganlah. Dan berada di Mata Road, depan masjid. Pasal jangan sebut LCS, masjid, jangan sebut LCS. So dia kena rejected. And the coaches there was upfront lah, that he wasn't up to the standard. You know, bagi aku sebagai seorang ayah, aku macam disappointed lah. Tapi aku tahu anak aku is not that, kata orang tu basic je ada. Cuma I don't think he's exceptional. Tapi dia boleh train lah. Tapi sekarang budak-budak ni semua kadang-kadang when they face that kind of how to say constructive criticism itu criticism. Masalah kau ni. Betul. Dia orang macam senang give up. No, Dok. Satu je aku tanya kau. Okay. Were you there? I was there je. You were there. I was there. Yang kau kena, dan Aiman kena reject. Yes. One session. It was based on one session. One trial session. One trial. You were not there over weekly. Kau hantar dia. Lepas tu cukup time dia bilang your son is not good enough to be playing on the first team. Yeah. Believe me, bila kau nampak parents yang week in and week out hantar anak-anak dia pergi training on Sunday mornings, expecting yang anak dia sekurang-kurangnya dapat main untuk first team ataupun reserve untuk the first team, and you sebagai coach kau bilang dia yang anak kau is not even gonna be on the reserve on the first team, reaction gonna be different, bro. Okay. Because sebagai parents, I've seen this before. Sebagai parents, dia tak akan cakap terang-terangan, aku dah hantar selama ni, tiap minggu I sacrifice my Sunday, Saturday yang gerebak-gerebuk. Dia tak akan cakap gitu. Tapi di sebaliknya dia akan cakap, my son has been putting in effort, my daughter has been putting in effort. Why do you think that it's not good enough? Kenapa? When that happens, it's going to be very, very messy though. Okay. That is where you get to see, correct me if I'm wrong, Sharin, Hafizah, you get to see parents jumping from one club to another club, one academy to another academy, anak-anak dia. Because dia punya alasan selalu cakap, yes, coaches pilih bulu, berat sebelah, dia punya training not structured. Tapi padahal pada hakikatnya, anak dia, lelaki ke perempuan, is not good enough. But sebagai seorang ibu bapa, dia tak boleh terima kenyataan. Itulah. Bergantung pada niat lah. Kalau kau campak anak kau untuk main bola just for leisure, just for sports, happy-happy, tu okay duk. Tapi bila kau bertekad untuk hantar anak kau hoping that he'll be the next Lionel Messi ataupun the next Peter Schmeichel ke apa, tu dah lain. Dia expectation dia dah lain. Betul. Nak kena you must be kata orang tu menasabah juga lah. Bila kau tengok anak kau, nak kena real lah. Nak kena real lah. Macam aku lain, bapak lain. Bapak dulu lain. Bapak dulu time Sandor Radun lain. Sandor Radun bro. Rambut kerinting apa Azmi Mahmud punya time bro, lain sikit. Sekarang punya time diorang more on aesthetic daripada talent. Faham? Jadi pada diorang boot mahal boleh upgrade je, dia boleh plus 5 lagi. Dia macam FIFA rating. Dia kalau boot pakai grade B, dapat tu pakai grade A lagi bagus. You know, aku okay, satunya ni example, aku bukan burukkan anak aku. Pasal anything apa je buat pun aku try to be supportive So let's say dia nak glove, no? So glove apa glove? Kalau kita dulu gimana? David Lee. Taklah Syul. David Lee tengok itu dah kira kaya lah. Itu kira dah kaya lah. Pergi kedai apik beli gardening glove, draw pakai marker lah Syul. Betul. Admiral dia draw lagi Admiral
Sekarang budak-budak nak kena apa? Nak kena Nike, nak kena ada flip, apa ada fin lah, Ada, you know. sekarang banyak. Sekarang macam-macam. Macam-macam lah kan. Beli lah bro. Beli juga tu. Beli juga. Macam aku dulu time bapak aku dapat apa Emerald. Dapat. Emerald dah tak wujud aku rasa. Emerald dah bro. Boot aku dulu Emerald. Paling mahal pun Lotto Stadio. Oh, Lotto. Kau dah kira have lah tu. Itu paling mahal pun Lotto Stadio. Pasal tu meninggal saya lain sikit. Sampai situ je. Lotto Stadio. Jadi aku introduce kat anak aku. Bang, abang try ni. Dulu ayah pakai boot ni. Bagus, comfortable. Beli bro. Bukan beli, tunjuk dia Lotto Stadio. Tak nak bro. Mati-mati nak Nike juga. Curious lah. Tapi aku cakap tak apa. Abang try. Kalau tak suka nanti abang tukar. Oh dia pakai really Lotto Stadio baik lah. Okay, since we are at this topic about buat perbandingan dulu dengan sekarang betul lah. Korang rasa budak-budak sekarang ni is it dorang aku rasa personally I feel that they are lucky, more lucky than us. Sebab sekarang adanya beberapa akademi, ada beberapa club ataupun setidak-tidaknya ada beberapa club amateur yang provide them with a structured training. Even kalau kau main school team sekalipun will have a coach yang datang to train you. Dulu time kita main school team apa ada? Cikgu datang bawa payung di bawah pokok. Defender main tu jam. Betul lah. PE teacher kan dulu kan. Pas shoot dah. But having said that, budak-budak sekarang ni punya they are being very lucky. Do you think that dorang ambil sambil lewa? Because we know time-time kita is more for the passion. Tapi like what tadi kau cakap it's more sekarang ni is more for the aesthetic, glamour. Aku main bola, I'm a soccer player. Belum apa-apa rambut nak macam gini, rambut nak kena macam sebagai seorang coach nak kena koyak sini, koyak sana, nak potong belakang. Mak dia pemak betul. Macam mana? Okay, kita start. Aku boleh cakap, korang tak boleh cakap apa. Aku boleh cakap. Aku faham korang pun ada juga perasaan kita gitu. Kita coach. Kita start Hafiz. Okay, kalau Faisal aku sekarang tengah handle so-called while with the men's team, aku pun assistant coach for the under 17. Okay. The sport under 17. So somehow memang lain lah budak-budak sekarang. Yang betul, diorang main more to glamour. Tapi dia good. Dia good lah. There's no doubt about that lah. They have the talent, they have the desire, the passion. Tapi they're still very playful lah. I see. Discipline wise also they are okay. Cuma biasalah budak-budak sekarang kan, kalau tak dapat main pun merajuk, kasih main pun merajuk. Masih ada benda-benda gini juga. Jadi kita as a coach, of course we cannot have this mindset of trying to please everyone. Betul. Meaning you deserve the spot, you get the spot. If not, I will replace you, just like that. See. Simple as that lah. Simple as that lah. Pasal kalau tak kita pening, kita as coach kita yang pening. Takkan semua kita nak layan anak orang ni. Betul. Takkan semua anak orang kita nak sedapkan hati. Tak boleh lah. Tapi we still treat them as Hausan lah, like our children. Faham. We try to bond with them as close as possible lah. Belik mata juga Tak juga. Tak payah mata. Tapi dalam badan mesti kena pergi. Mesti kena. Kau pun kena. Pergi dia kira dalam badan cerita je. Yelah. Keluar kita ketawa. Biasa macam itu lah. Okay. Syarin pula, in your observation macam mana sekarang perbezaan? Memang betul lah. I mean what you guys say, semua we see it lah kan, budak-budak sekarang. But there are a few yang very rare few yang really passion lah. That's the word. That's the word. Sanggup mungkin dia tinggal Tampines lah, tapi training dekat Jurong. Betul. Ada. Serius lah. Betul. There's a few lah. Cuma sometimes budak yang few ni yang not picked up by the clubs. Sebab dorang yang really nak main. Memang dorang tak sebagus yang bagus lah. Tapi dorang ada the passion, that yang determination. Budak-budak ini yang you should pick up and keep. Pasal aku find, aku tak tahu, maybe it's me lah. Aku pay emotional state aku. Aku find that nowadays the top the clubs they based on talent more than apa kata orang tu passion bro. Is it what apa yang korang nampak sekarang macam inshallah if I can rephrase your question is it okay, what determines whether you can play you can be a good soccer player? Is it just based on purely kau punya talent ataupun there's other factors seperti passion, there's other discipline, discipline, you know, basic thing, discipline. Does talent alone enough to make you a good soccer player? Tak boleh. Tak boleh lah. As a coach, you think? As a coach, saya, I mean,
I seen a lot of good players stop playing. Betul. We have one very good player dekat club level kita punya club. Dia 19 tahun je. Dia bagus. Very good for his at 19 years old. Even other clubs try to Poach him. Tapi dia punya passion untuk really drive to untuk main is not there. He just want to. There is a lot of all these budak-budak yang macam nak main je. Training tak nak. So that's the factor lah. Kita budak-budak ni kurang yang ada yang character, discipline like what you say. Kalau betul dia nak I think senang-senang lah. Dia boleh pergi maybe Mata untuk main. But do you see do we blame them because mungkin di sebalik I can read what's on your mind. Di sebalik dorang punya decide, mungkin dorang tak nak training. Mungkin dorang dah fikir kalau aku main bola secara profesional pun how far can I go? Dapat apa je? Kat Singapore ni, especially in Singapore context. Lepas tu dorang mungkin selagi aku masih muda, selagi aku masih fit, selagi aku belum ada major injuries, I just make full use of it. Tapi one thing, even though kalau Singapore punya football ada structure pun, but the remuneration ataupun Remuneration. Nyari aku punya English not feeling well. Aku rasa ada influencer A. Tak ada influencer Z aku rasa ni. Bad influence. Aku rasa influencer E. English. Fabi. Mungkin apa yang diorang dapat in return tak memadai dengan pengorbanan. Melayu pun hancur kau diam. Sudahlah ke WhatsApp sudahlah. Aku bukan basket orang tempat orang apa yang mereka harus korbankan, you know. Macam okay, kita tengok sekarang berapa harga ataupun gaji seorang pemain profesional di Singapura. Entry level berapa? Saya tak tahu. Kalau you talking about local players, Kalau local players kadang-kadang ada 3,000 je. 3,000. Kalau dapat 5,000 tu pun considered small for their sacrifices. Yang saya tahu national player lah, they are very well paid lah. Of course. Lah, orang beribu-ribu lah kan. Pasal tapi apa? Yang bawah ni semua yang ada kita pernah dengar buat Grab. Betul. Jual insurance. Sekarang banyak soccer player jual rumah. Property Dah jadi property agent. Dia sekarang TikTok dah trending tu, jual property agent, jual rumah. I like tadi Hafiz cakap the sacrifices. Sebab orang ingat main bola setakat main bola aje. tak. Okay, as a coach setahu korang training macam mana for a professional player? Professional. Sorry. Sebelum professional player for your club playing in a Division 2 SFL, how often is training? How frequent is the training? Kita punya training once a week je. Normal. Sebab it's just amateur after all. It's something like macam social juga. Kalau hujan tak main lah. Tak, kalau Cat 1 tak boleh. Cat 1 tak main. Yang ada club dengar pun tak ada training. Betul. That's the truth, bro. Serius lah. Yes. Dibandingkan dengan a professional SPL, macam mana dia punya training? Orang hari-hari kan. Hari-hari pagi petang. Pagi lain, petang lain. Pagi petang. Full time lagi Dan dia. lepas tu weekend tu game. Kan? So memang sacrifice lah. Rabak. Bukan senang. Nampak glamour tu. Tapi nampak je long run pun makan Then come back to yang gaji tu kan. It's also based on what club they playing for. Yes. Okay. Kalau we talk about yang kat Mata tu kan, atas angin lah. Itu jangan cakap lah. Itu every player orang atas angin, to be honest lah. Itu jangan Kita cakap. tak tahu exact amount tapi memang atas angin. Confirm. But is it good for Singapore football kalau macam itu? Okay. No. You understand tak? Pasal dia dah monopolize that pay grade They already kira diorang dah dapat the best players. So how about macam mana Singapore nak naik tarafkan the quality of Singapore football kalau satu club je yang baik? You see personally I feel that ini adalah sesuatu yang tak boleh dielakkan. And if you look at it positively, this is going to be something positive to the scene as a big picture. Taking for example, in the English Premier League, it started off with Chelsea. When Roman Abramovich bought the club, that Russian billionaire, he got money to spend. They bought all the stars. The club was doing well. Club lain has no choice but they have to actually menaik tarafkan. Closer to our home, JDT. Dia punya management, if you know who, ada duit to spare. Betul. Pakai duit sendiri. Dia beli all the best players. Then dia bangunkan dia punya training system, dia punya training facilities and everything. But the bad thing is that
negeri-negeri lain, state-state lain tak boleh adakan that finances sama dengan orang, and because of that year in and year out JDT monopolize. In Singapore pun lebih kurang itu juga. Mata Road punya club tu ada duit just because ada backing by the Singapore billionaire. Dia dah ada duit untuk buang, dia beli Haifa punya padang, dia buat dia punya training facility keberadaan, get all the best players. But even that, diorang tak monopolize league. Ada juga game-game yang diorang kalah. Sebab itu. So does that, but at the same time club-club lain have no choice. Aku nak compete dengan kau kan, it's either I have to go up to your level ataupun I have to be better. But the challenge is nak kena ada duit lah. Duit lah. Sponsor pun nak kena pakai. Betul. Actually the current league SPL kalau if I'm right orang rely on the yearly punya money that comes from the Singapore pool. Betul. Board. Tapi itu to be honest tak enough to sustain. Tak cukup for one whole year. Nak maintain stadium pun dah bah. Yes, correct. Kau nak kena bayar gaji player, nak bayar gaji official, nak maintain whatever that need to maintain. So walaupun I don't exactly know the amount, the amount tu memang tak boleh sustain. So we talk about the Mata tu kan, club orang pasal diorang punya konsep memang exactly like JDT. Yalah. Exactly like JDT. Ada duit apa? Cuma diorang tak ada space. Cuba diorang ada space, aku rasa diorang lagi besar juga. Nak buat stadium Sama-sama sendiri. besar. Jamik sampai Circuit Road Aku rasa sekira tutup dari dia punya training kau. Sampai Circuit Road. Kau tahu tak? Aku paling menyampah dulu. Tak lama lagi ESO pun dia ambil tu. Tapi kan ESO kan. Masjid dia ambil sikit. Anak angkat aku main LCS. Mak aku cakap bodoh lah. Anak angkat aku main dua-dua main tu, main club tu lah. Aku paling menyampah tu. Parking jauh. Dulu dia punya parking dalam tak boleh park. Step solat lah. Tak ada. Tak ada parking. Tu. Tempat tepi jalan je. Okay. Tapi I can see diorang punya development. Budak-budak dapat pergi Sweden. Yes. Main bola. Dapat pergi Thailand, Malaysia jangan cakap lah. Dapat pergi Sweden. Betul. Kita dulu dapat, aku tinggal Yishun, dapat main bola kat Tampines dah kira happy tu. Azhar dulu dapat pergi Sentosa main Topo Cup dah happy. Dah kira happy. Betul. Budak-budak sekarang Betul. Beruntung tau. Tapi like I said lah, kalau dulu kita tak skill tapi kita passion. Tiap hari lepas sekolah boleh pergi main bola. Saturday Sunday jangan cakap. Pasal kita lah bawah blok tu ada pasal kita. Pasal kita. Kita pay error tu. Pasal kita yang main bawah blok tu. Pasal mana tak tembok semua cap. Betul. Cap ada. Betul. Korang ingat tak dulu masa baru starting main bola, korang punya boot bola apa brand? Betul. Carin. Tak ingat pun. Tak ingat. Tapi saya ingat paling best saya dapat bila saya masuk school team dapat Adidas. Itu dah kira best lah. Dah best lah. Bukan Predator tapi Adidas je dah okey cukup bagus. Betul. Macam kau cakap Predator kan, aku pun pi. Apa? Patrick. Insya-Allah Patrick. Aku atas sikit. Hamil. Hamil. Aku beli kat kedai Atong kat Yishun. Sama tak kedai Atong kan. Hidup lagi. Tapi aku main keeper dulu kan. Aku ambil goal kick, start bertabur tu. Sebab itu benda dah reput dah lama kat dalam shelf dia kan. Bertabur. Aku punya first glove was Molten. Molten. Simpan duit 3 bulan nak beli Puma King punya glove. Betul. Puma King kira dah bagus tu. Bagus. Kau punya dulu apa brand? Glove. Aku dulu satu set Admiral. Satu set. Mak aku dululah pasal berubah nak main mentor baru kelas je, mentor kelas je. Belum main full school je. Mentor kelas je. Dah semangat tu. Dulu ada interkelas kan. Jadi goalkeeper biasalah budak gemuk. Jadi kalau budak gemuk dulu standard keeper. Tak ada pun left back. Kau ni gemuk tinggi, aku dulu pendek tu. Betul. Mana kena lock je. Tak boleh cakap, jangan cakap gemuk. Aku biasa nampak orang yang badan besar pun boleh terbang. Boleh. To be honest, kita ada one of it in our club. Serius lah. Tapi solid. Aku dulu main sama-sama dengan Yazid Yassin. Okay. Sama batch. Sama-sama pendek. Okay. Aku ingat lagi coach kita cakap, apalah nasib dapat first choice, second choice, dua-dua pendek. Tapi Aziz sampai sekarang masih main bola. Dia lain lah, dia binatang lah. Dia baik. Yalah, tapi kalau kita bandingkan dulu dengan sekarang, budak-budak sekarang kalau kira diorang lebih beruntung daripada kita lah. Because bukan saja sebagai training, bukan saja facilities,
Tapi equipment Dulu boot bola je. Dulu ada boot Cina Ya ada boot Cina dulu Betul, yang ada star. Apa tu TriStar apa TriStar hotel tu. TriStar hotel depan sini. Kau ni bawa-bawa. Aku tak ingat. Tapi aku tu ada. Sebab the reason why aku ingat is because masa tu aku bawa yang anak agak aku tu, yang main bola tu. Aku bawa dia pergi Queensway lah. Niat di hati nak belikan dia boot. Mati-mati tak nak third grade, tak nak second grade tu. Nak first grade. 300 lebih Syul. Alah, ringgit aku macam nak backhand saat muka dia. Aku rasa 300 lebih tu murah punya. Itu murah punya. Betul. Dia belum pergi cakap kau. I play on turf. I no play on grass. Lain boot pula. Lain. Tak sama. Kalau kita dulu beli satu boot untuk semua. Kalau 4x2 semua. Sekarang dapat 4x2 kira dah wancang bro. Dah wancang. 4x2 apa nak Nak tapak orang. Itu dia punya niat. Betul. Jahat. Korang jahat. Kalau start tu boleh bawa dia bersih kan, mesti pakai. Kalau plastik tak nak pakai. Tak nak pakai. Sanggup tukar pergi buka, tukar besi beli dia ni. punya kunci, buka tukar balik. Korang jahat betul lah. Sebagai seorang coach yang sekarang ni apakah harapan korang? Okay lah, let's not talk about the adults lah. Apa harapan korang bila korang, especially Syarin and also both of you lah, korang coach budak-budak yang meningkat umur sekarang. And I'm very sure dalam korang punya penglibatan juga ada juga nampak yang 2-3 budak-budak yang betul-betul naturally memang gifted. What is your hope? Do you hope to see that budak-budak ni adalah mereka yang akan menaikkan sekali lagi nama negeri kita dalam arena bola sepak ni, ataupun sejujurnya memang dah tak ada harapan lagi kita punya soccer? Saya dulu Cari dulu. Okay, dalam experience saya bernasib baik lah dapat coach, ada player yang bagus pada saya. About I think 1 or 2 of them saya dapat coach yang sekarang ada presiden scholar Anish Dero. Diorang sekarang kalau tak salah Spain atau Portugal. Harapan saya diorang dapat macam Fandi lah, at least main di Eropah in kalau tak Premier League ke, French League ke, Belgium League ke, at least ada 2-3 yang kat sana. Maintain lah. Although anak Fandi ada at one time kat sana, tapi try to maintain and slowly mungkin satu-satu dapat stay sana. Then from there on maybe kita punya national team lah boleh dapat quality players yang ada experience main di Europe. Kalau tak Europe pun mungkin Japan, mungkin Thailand. Thailand mungkin ada lah, but maybe Japan lah higher lah, kita tengok tinggi sikit. So from there Arab League Arabnya League. At least kita slowly lah. Kita tak boleh terus expect terus Premier League kan. Jauh. Jadi at least kita dapat 2-3 players first. Itu je harapan saya in a short term lah. And at least go there, be there for a while untuk dapatkan experience. Correct. 2-3 tahun, 4 tahun, kalau as long as you can lah, main sana. Jangan sekejap je. Sebab the experience from there, you for example macam Japan punya player, diorang stay sampai diorang boleh retire kat sana, atau pusing balik ke Japan, still continue playing. So itu harapan saya lah. Sebab kita nampak a lot of these young players pergi overseas. Parents yang ada sendiri, parents hantar sendiri. Jadi itulah harapan saya lah untuk Singapore football lah, untuk youth football lah kita. At least ada pathway yang untuk naikkan taraf bola kita lah. Jadi pergi down dapat jadi profesional. Walaupun Singapore punya profesional ekosistem tak sebaik yang kita nak lah kan. At least diorang pergi sana. Hafiz pula. Personally my focus is on the long run lah. So, on a short term basis memang Singapore soccer still there lah. Kita tak boleh pergi mana-mana yet. Kalau kita can achieve to SEA Games tu kira an achievement. Pasal SEA Games punya cerita ni dah lama tinggal. Jadi SEA Games kita target, kita kena realistic lah. So we go by SEA Games lah. SEA Games at least within ASEAN level. Correct. Kalau SEA Games kita boleh achieve, then kita start progressing lah. Wait, SEA Games bukan ASEAN ya. SEA Games is Southeast Asia je kan.
ASEAN dah kira dah ada Japan dengan Korea bro. Jadi kita situ je kita masih struggling. Kita gila babi struggle sangat. Dulu dah tak sama macam dulu macam SEA Games is kita lagi dulu we are the giants. Now we are the we are the minus. Minus dulu Commonwealth Game pun ada. Kan? Dulu. Pun. Sekarang baru je lah tak boleh qualify pun. Sure. You know, that's your hope lah. Okay. Tapi sekarang persoalan dia, mana silapnya? I'm very sure. Okay, I'm not discrediting budak-budak sekarang. Sorry. I'm not discrediting player sekarang. I'm very sure diorang semua baik-baik. Betul. Tapi apa silap dia? Kenapa diorang tak boleh pergi sejauh how they used to do it back in the 90s? Kalau kau tanya sekarang sekarang kan kita ni SYL to be honest aku always believe every country has a pool of talent. Correct. Tak no excuse. Kita sendiri ada. Kita punya this SYL ni aku realise this is the time that aku nampak myself nampak so many talented players actually. But of course kita pun realistic juga. Macam kita ada this NS along the way Itu dia punya buffer tau kat situ. Tu yang kacau. Then on top that kira ada. Then on top that kita nak, to be honest, again aku punya personal opinion our government need to step in financially, but let the FA handle the operation wise. Then maybe from there slowly lah. Tapi kita pun tak boleh, macam kita sekarang tengah ongoing 2030 punya goal vision. Jangan nampak sangat tahu kan. Dulu 2010 2030 ni 5 years tau. 5 years pada aku lama. Tapi untuk kita achieve kalau nak achieve tu sekejap lah. Boleh lah, memang tak boleh. Tapi kita punya government nak kena step in. Step in as in funding je. Funding lah. Kita tak ada that funding. Kita punya FA self, kita consider non-profit organisation. So they don't rely on, macam aku cakap tadi, Singapore Pool dengan Tote Board pun tak boleh sustain. Tak boleh. Jadi pakai duit haram. Aku tak nak cakap lah. Aku cakap. Tapi tu no choice lah. Tak ada berkat. Yalah. Betul. Jadi susah. Aku bilang kau budak-budak sekarang mak lagi dahsyat lah dia punya talent. Betul. Dahsyat. And even now we see a pool of talents yang kata orang tu simple word hybrid. Meaning their parents maybe let's take a look at macam macam Fani Ahmadnya nak betul tak? Dia mix, dia bukan lagi budak Melayu tapi diorang dah mix. Macam sekarang yang semalam kasih yang semalam tu kasih back pass yang salah tu budak Joseph tu siapa namanya? Jordan. Dia ada Jordan something aku panggil tapi tak boleh sebut. Jangan. You know that mix of hybrid players macam diorang because of their parenting. Tapi ni baik-baik tu. Ini dapat H1. Malaysia dah kena dah. Itu. Kalau diorang homegrown, pada aku diorang memang diberanakkan di Singapura. Aku got no questions about it. Aku tak nak cakap diorang bukan budak Melayu, bukan budak Singapura kan. Tapi kalau macam yang import, macam dulu kita ada import yang precious tu, tak precious betul. Itu macam semua, dulu semua naturalization player. Macam apa, siapa dia, Agu Kashmir. Is it? Agu Kashmir. Kita tolak tepi Alexander Duric. Dia seorang je boleh harap aku rasa. Kira yang Agama Konkabes. Dia tu paitau last minute dia pergi buang balik tu pasport, dia pergi balik Brazil. Betul lah. Macam Alexander Duric tu okey lah, betul lah. At least dia stay. Mustafiq Fahrudin, that kind of people yang boleh naik tarafkan. Precious sekarang coach apa? Sekarang precious betul lah. Betul precious. Do we need that kind of thing in Singapore football? Kalau aku jawab dulu to be honest pasal this hybrid player ni, kalau kau realise they are very tall. Kita kalah in the terms of body size. Betul. Kalau kita punya local breed orang kata Melayu Cina India. Memang keluar dia selalunya pendek-pendek tak pendek, kurus kering. Lagi kalau India laju tapi kurus kecil kita kalah pasal sekarang kalau kau tengok tak payah pergi Europe we go to macam Korea. Kau tahu Korea punya player diorang makan apa ni? Betul. Tak payah Korea tu, Thailand pun dah besar-besar. Thailand tinggi-tinggi besar habis. Kita tak boleh on par with them on that part ni. Macam mana kita nak beat them on physics, heights? Susah. Betul. Susah. Asal kalau tapi tak suruh lah. Takkan nak pasal nak adakan ni player kau nak pergi hybrid ke orang. Paksa orang kahwin lain ke. Tak boleh juga. Macam mana Syarif? Do you think of this? For macam this hybrid players,
I welcome them lah sebab some of them are really become PR. Some of them even do NS. Jadi pada saya diorang born and raised here. Jadi I receive them as local lah. No question about that. Tapi saya nak touch base a bit on Hafiz punya question about body size, about players kat Singapore lah. Tapi yang kita lose out compared to Korea, Japan, the physicality physicality. Usually this is sebab makanan lah, permakanan. Yang macam kurang protein. Tengoklah budak-budak kita makan prata, betul. So tengok mungkin orang-orang British, orang makan apa, steak, Australia lah. Saya kasih example lah, anak saudara saya bermustautin ke Australia about 10 tahun dulu. Time tu umur dia 12 tahun. 4 tahun kemudian dia around 14-15 dia balik Singapore. Sekali tengok terus dia dah tinggi. Jadi permakanan tu environment tu important lah. Untuk this factor lah. Jadi kita pun sebagai mak bapak, kalau kita nak ada player, anak kita jadi player, permakanan orang pun rare, semua ni semua penting lah. Tapi dia pun masalah tau. Berbalik pada aku punya real life example si kecil-kecil tu dua kan. Masa dia main club kat Mata Road tu, they try to emphasize on healthy eating. Budak-budak 8 tahun kau suruh makan quinoa. Budak-budak 8 tahun kau suruh makan kuskus. Budak-budak 8 Kojek rice. Budak-budak 8 tahun kau suruh makan salad. Aku tengok time tu tak boleh kunyah, tak boleh telan, apalagi budak-budak tu. Tapi they all start from young. Correct. Kalau tak nanti along the way tu takkan buat. Tapi masalah dia is the mentality of the mak bapak. Ya. Tak apalah dik, ni biar dia makan. Kau makan nasi. Tak apalah dik, ni tahu tepi dah. Sayur tak makan kan, sayur ni pahit kan, kau tahu tepi. So lifestyle also play part lah. Correct. Lifestyle juga. Betul. Tapi as far as I think the influence of these so-called hybrid players or even import players, personally I feel it's very important. Sebab secara tak langsung mereka menaikkan taraf. Dulu masa Singapore ada Warren Spink, ada Craig Foster, negeri jiran kutuk kita tu. Okay, jangan cakap pasal orang. Masa national team, ada siapa-siapa, mana naturalized player, siapa ada Singapore naturalized player? Bila? Ada apa yang baru-baru ni? Dah lama dulu. Precious, ada Agung Kasmi, Durich semua. Singapore kena kutuk. Secara tak langsung sekarang pun Indonesia, Malaysia, Thailand, Filipina, every country tak ada satu pun kau jarang nampak natural punya Thai, natural Filipin. Betul. Sebab they realize the importance. Even aku tengok dalam Malaysia punya national team ni, aku cakap terus terang lah, Malaysia punya national team gila babi bro. Aku tengok ni Malaysia ke atau Brazil bro. Tapi pasal musuh dia nama bukan nama dulu kita dengar nama national team Radhi Makdin Radhi Makdin kan, Hasan apa lagi kita tu, Zainal Abidin, Azmi Mahmud, nama Melayu bro. Nama K Kanan dah Singapore lah, nama-nama. Sekarang kau tengok nama semua different bro. Apa duri-duri semua apa ada. Semua keluar tu. Gabriel lah, apa semua keluar. Figueroa lah. Ni apa team Syak. Even dengan kau cakap tu aku agree jugalah. Filipin pun dah buat macam ni. Even the Thai pun dah buat. Filipin ada tu White Husband. Ada Mak Saleh pun. Ada apa White Husband, apa Young Husband. Laki muda dia main. Dia main, dia tu main Premier League. Young Husband. Kau tahu kan. Tapi kalau daddy old No, but that is how the evolution of the soccer sekarang banyak, as much as kau tak suka, kau suka pun, you have to embrace these changes. But the thing is, bila kau buat macam gitu, let's say lah jiran main negara kalau letak dah 9-10 bukan kita punya local talent, bro, yang lain buat apa? Habis kau harapkan Arif Aiman je tu seorang satu je si ketok tu, ketok laju juga dia tu. Tu lain, dia lain. Dia semua dia kira exceptional lah. Dia kira gifter dengan goalkeeper je lah. Sian. Kan yang lain semua kau tengok sial lah. Tak ada pun budak Malaysia jati tu. Berbalik pada malam punya game Singapore India. Yesterday was one of the better games that I've seen them play. Terus terang bagi aku lah. But they were too defensive. Dia terlalu takut. And it was bila diorang, especially when they got the goal so late in the first half, that means for the next 45 minutes diorang nak kena berkampung tu kat dalam. Yes, they had a few chances which sayangnya Ilhan tak boleh convert lah. Okay, but majority, walaupun they have the majority of the possession, but they were not that adventurous in exploring, venturing out. Gone were the days where kita tengok bola end to end
aku attack kau attack aku. Sekarang ni the games are more tactical. It is played with a lot of thought. Mind games lah. Mind games. Sebagai seorang jurulatih, sebagai seorang coach what is the most important thing sekarang ni? Is it pure grit, attack? Because if you don't shoot, you don't attack, you don't score. Ataupun more tactical, nak kena tunggu just soak and strike ke macam mana? Or is it depending on the team? To be honest Singapore punya game semalam saya tak tengok live Aku tak ada benda. Sebab tu pasal tengok-tengok. Aku tengok highlight je tadi pagi tu je. Sebab kalau saya tengok live, saya hati panas. Betul. Tapi what you said is about the tactical. You can see Gavin had the thought of how to play it all the way. Correct. Tapi bila player India tu kena red card, dia tak tukar dia punya game plan. Itu mungkin tak tahulah apa yang jadi, saya tak boleh cakap sebab itu on the field kadang-kadang lain. Saya experience sendiri lain. Jadi like what you say, betul lah, kita plan taktik, tapi kadang-kadang kita have to be on the how to say, macam have a different ideas or mind to change You have to change if you see the game tak boleh macam terlalu rigid macam ikut tactical ni, game plan kita plan A, ikut plan A je. Kita mesti ada plan B, plan C, nak tukar formation apa. Tu pandangan saya lah kan. Jadi like what you say lah, diorang main bagus, tapi yalah, kita kena learn from our mistakes and try be better lah. Itu je lah, always kita as a coach will have to say from the game lah. Tapi itu coach, kita sebagai peminat tengok sakit hati juga tu. Sebab tu saya tengok Pedih tu. Macam untuk Hafiz, what was your thoughts on current game? Kalau we talk about yesterday game aku was at stadium aku pergi tengok. Padahal nak draw kau pergi rupanya. Tak tahulah masa aku pun ada in the blood. Mana tahu Aku nak tahu dengar kau pakai merah ke kau pakai colour hijau ni. Aku pakai setengah-setengah lah. Jahin merah. Okay, back to this topic about what is actually happening. Okay, actually when we talk about national team every team ada their sports analyst. Okay. So where they analyse every of their opponent strength and weaknesses. So every game that you go in the tactical part always change. So whatever yesterday kita punya coach buat maybe is to his strength, and we dominate and we manage to hold position. Tapi kita fall short because of the grit and the willpower that when you see India main. Betul. Non-stop dahsyat. Diorang buang badan tu hantar. Diorang buang badan, they never stop. Something that kita still lacking. Betul. I think very good observation. So it all boils down to passion lah. Passion. Betul. The other thing saya nak put into the conversation lah mungkin mungkin player kita kurang that game intelligence. Correct. Okay. Itu ada satu yang time kita you can see especially dalam the old school, kalau you main dengan dorang, dorang punya cara main lain lah. On the fly dorang boleh sampai sekarang cuma main orang lama. Betul. Dorang tak boleh lari. Tapi dorang main dengan kita, monyet-monyet dengan kita. Kau kalau semalam yang anaknya tu tak score, kalau bapaknya confirm score. Betul lah. Bukan anak dia je tu, kalau ada itu semalam tu anak dia yang lain, abang-abang dia, aku rasa dah masuk dah. Yang kecil tu actually 2 can tak masuk. Baik itulah kan. 1-to-1 lagi aku tengok. Tapi kalau bapak dia tu habis melekat. Betul. We're talking about this they don't have that natural instinct, that killer. Striker ni something that aku rasa almost every country susah nak dapat. Yeah. Striker ni pada aku is a special pool of breed of players. Betul. Tak betul. Kasih macam mana Bona pun kalau betul dia boleh. Itu macam betul. Kau tak boleh create them tau. They are just by naturally there. Correct. Untuk pada pendapat korang who was the last natural player yang pada korang, pendapat korang takkan dapat lagi Oh, kita punya time. Kita punya Singapore. In Singapore context. Kalau the latest pada aku is Noah Alamsyah. Yes bro. He was the latest lah. After him dah kira dah habis lah. Betul. Dia tu lagi gila sia. Dia gila. Dia degil tapi gila. Ya. Tapi dia punya baik tu yang menyelamatkan dia. Itu yang semua negeri nakkan dia tu. Kalau dia main biasa-biasa, aku rasa dah lama dah ada kena tanam. Oleh kerana dia baik gila, sebab itu dia punya
whatever antics yang dia ada kat luar tu, people willing to close one eye and just take him. Correct. I think during his generation was the last generation that yang really ada good players lah. Correct. After that kita really nose dive. Decline. Kita decline. Even dulu the start the keeper Lionel. Daniel Lewis betul. Defense siapa ada? Defense time tu yang Mak Saleh tu siapa? Siapa? Daniel Bennett. Ada tu Ancai pun baik juga. I mean dia baik, stable dia juga. baik juga. Dia reading of the game. Yes, correct. Dia masih baik sebab saya ambil coaching course dengan dia main lemak. Dia masih main baik. I think that was the last era lah. Kalau budak India dia tu siapa? Subramani was the last one. Subramani sebelum dia. Sama. Dia kan dia campak dengan botol lah. Kan apa game dia kena campak dengan botol tu. Jadi captain apa? But as much as kita try to deny zaman dah berubah. Keadaan kita macam mana kita baik sekalipun, ada player-player yang baik pun, I guess dia tak akan boleh dapat sama macam how we used to lah. But I think to close off I just want to touch on one thing which I've been meaning to ask lah. Okay. Sebagai seorang pemerhati, sebagai seorang penggiat dan sebagai seorang jurulatih and benda ni dah lama tau terbuku tau. Pada siapa-siapa yang pernah menceburi bidang bola sepak ni, I'm very sure tak banyak sikit telah pun alami benda ni. Keadaan pilih ataupun situation pilih bulu. Okay, Alamak sensitif lah. I mean, aku bukan nak suruh korang buka aib sendiri. I've heard of students dekat poly pergi training untuk selection untuk school team. Coach, reputable coaches Singapore player, dia punya selection proses senang. Siapa main club pergi sebelah kanan, siapa tak ada club pergi sebelah kiri. Okay, yang sebelah kiri tak ada club, thank you so much, boleh balik. Yang sebelah kanan ada club, okay, main school team. Satu pilih bulu. Sial lah sebab itu. Serius lah. Ada. Tak kena ada club. Ada school practice that way. Aku tak mau cakap siapa dia punya coach dulu. Dulu main Singapore lah. Dia main center back dulu. Jadi ada juga yang tak mau cakap, tak baik lah. Dan ada juga yang just because we've seen recently bapak dulu main bapak national player. Anak naturally will get a guaranteed spot in the team. Sampai anak kena pergi overseas pasal nak biar level gaduh kat one thing. So benda-benda macam gini lah, benda-benda macam gini, pilih bulu, nepotism and everything, just because bapak is somebody, family is somebody, so naturally dapat spot and everything. Do you think benda-benda gini is one of the factors yang mengakibatkan kejatuhan kita punya that power of bola sepak sekarang ni? Yes. Kau tolak dia Okay. Kalau aku punya opinion actually this thing that yang pilih bulu semua actually dulu Petam dah buat. Betul. Tapi you must understand this pilih bulu Petam ni, they create good players, they create good teams. Tapi kenapa kalau sekarang we can't do that? Tapi actually come back to that part talk about favouritism orang kata the word is favouritism. For myself aku tak really call it favouritism. It depends how you see things So kadang-kadang as a coach, kita definitely ada that few players that is really bukan pasal kita suka orang, tapi pasal orang they are really good. Faham. And they can meet our tactical requirements. Betul. So of course we need them in the team. So pasal kita dah selalu pakai orang see as favouritism Tapi actually if they see in our perspective, it's lain. It's not favouritism. It's because they can cater to our requirement in the game. Tapi of course kadang-kadang ada player see differently Jadi kita tak boleh salahkan Susah juga lah jadi coach ni. Syarin? Betul. Like Fiz say lah, this favoritism exists not only in Singapore lah kan. Mana-mana ada. Does it damage kita punya environment? To a certain extent, I have to say yes lah. But I personally don't like it. But what he say is also true. Sebab macam saya pilih player ni je kan. Ni macam 12 player, 13 player yang saya start atau dorang saya sub in. Orang fikir saya favourite. Tapi dorang boleh perform apa yang saya suruh. Bila saya taruh yang lagi satu ni,
dia tak boleh perform. Jadi pandangan orang lain tu memang lah orang rasa favoritism. Tapi kalau coach tu successful, semua senyap. Betul. Kalau team tu hancur, habis coach kena Betul. favoritism. Coach yang salah pula. Tapi itulah susahnya lah. So jadi And in Singapore punya konteks, national team especially bukan saja coach, satu FA semua kena dipersalahkan kan. Tapi itu depend lah. Memang kita nampak FA tak buat kerja. Kalau kau tanya aku macam kita FA tak buat kerja. Ada ke patut dulu sikit hari lawyer dia taruh Presiden FAS? Apa lawyer tu tahu? Tapi kadang-kadang most of them tak ada football background. Sebab itulah lawyer tak ada football background taruh Presiden FAS. Apa dia tahu kan? Jadi kita nak kena start from kita nak kena, haruskah kita ubah the management? Yeah. So parting question. So the changes should come from the bottom atau from the top? In Singapore's context. Aku from the top lah. From the top. Without doubt Without doubt. The current top right now hopefully can make that changes lah. Ada harapan. Ada harapan lah. kita tengok dululah. Walaupun kalau kau tanya aku, actually ada that certain conflict of interest di sini. Ya, betul. Tapi tak apalah, janji dia can buat kerja sudah. Yang penting dia ada mungkin dia own football club kan. Jadi dia ada tahu how football should be run. Minimally At least. Kalau kau tak main professional pun tapi kau main bola tu and you played to a certain level, at least adalah. Then you know how to run. And you also must know how football business is run. Yes. Tapi jangan sampai dia ambil 3 suku semua play daripada club dia. Tak apalah kalau menang okey lah. Kalau ada result aku tak heran. Betul. Okay, let's have some fun dulu. Kita ambil football trivia dulu. Kita nak tanya your favourite football players in Singapore konteks. Tak kira lah dulu atau kau jangan tanya Hafiz dia support mana punya team English Premier League aku menyampah aku tak nak jawab Kita bawa pasal Singapore macam mana dulu? All time favorite soccer player of all time. This is the one and only player yang buat aku start football lah. Okay, alright. Sayangnya dia dah tak ada lah. Okay. Dan arwah Burhan bersama. Because of him, he proved me that orang macam aku, badan macam aku can be a player. Russian tank. Yes, and I become that another Russian tank during my playing times. Bompat. Kita tank. Aku punya position was always a stopper or a last man. Dia tinggal blok aku dulu tau arwah. Betul. Satu blok kan. Kerana dia lah aku start off bola professionally and holding the same position as him. Wow. Okay. Isyarat kau idolize Burhan bersama sama saja. Syarid? Saya punya time masih bola kecil-kecil main bola, saya tengok arwahnya Salim Muin lah. Skill baik. Rajin kan. Saya pun dapat alhamdulillah saya dapat rezeki satu kali coach dengan dia. Time tu dia masih coaching lah. So dapat work with your idol lah. Very alhamdulillah something unique. Okay. Aku Kau. Aku actually sama dengan dia. Pasal Burhan lah. Pasal kita budak gemuk dulu kan. Kita budak-budak gemuk. Tapi bukan gemuk. Macam kita punya build ni berisi. Dia kau pernah nampak aku kalau dulu main goalkeeper, aku macam Shaolin Soccer. Kau nampak nasi gemuk tu, dia boleh float dan aku begitu. Tapi aku walaupun aku kaki kanan, aku main left back. Pasal of Burhan Abu Sama, I wanted to be at left back. Padahal right leg tu. Tapi Burhan Abu Sama dulu arwahnya aku suka bila kalau dia tembak lah. Dia kalau rembat kena lembu mati lah. Lembu seekor tu boleh mati kena orang dulu time player tembak kau boleh terbang kan. Macam mana kau? Okay, aku backtrack sikit. Aku dulu tak main keeper. Oleh kerana keperluan, sebab tak ada keeper, hari tu aku main keeper. Bila-bila melirik lah. Masa tu primary 5 aku start main keeper. Melirik sampai secondary school. My idol at that point of time, ironically, walaupun dia second choice time tu, Abdul Malik. Abdul Malik. So, tapi dia pernah first choice apa? Pernah lah after subsequently lah. But at that point of time dia main Sembawang Rangers. Tapi sebelum tu Sembawang Rangers football club masa NFL. Bapak aku dulu Kidman. So masa tu hari raya Kidman Sembawang football club. Hari raya dia jemput semua Sembawang punya players datang Singapore, datang rumah aku makan. Aku tahu kan Abdul Malik nak datang, idol nak datang rumah apa. Aku sengaja, mak aku jemur baju dalam rumah kat balcony. So aku sengaja susunkan baju keeper aku tu jemur supaya masuk pintu nampak baju keeper. So nak bilang lah aku main bola, aku main keeper lah. Dia datang,
Wak, dia panggil bapak aku Wak. Wak, anak Wak main keeper. Anak saya main keeper. Dari situ lah. Dia cakap, main keeper berbual. Dapat autograf lah. Bangga tu. That's your first interaction dengan football player Singapore? Dengan Abdul Malik? Abdul Malik. Okay. Lepas tu saat sikit dia kena charge kilong. Aku punya first interaction dulu, aku banyak orang tak tahu. Mungkin banyak orang tak tahu. Arwah pakcik kau. Arwah pakcik aku, Asyad Khamis. Asyad Khamis tu pasal dia aku pergi National Stadium semua free, dapat dulu budak bawa pika lah. Dapat masuk. Kau dapat jadi bawa pika? Dapat jadi dulu time lah. Dapat masuk free, then even anak je pun ikut aku juga. So baju-baju ni semua kira ada influence dengan aku lah untuk start. Dia Asyad Khamis. Padahal dulu tak tahu siapa tapi bila tengok dia punya history salah boleh tahu asal dia ni. Kira pakcik kau Then because of him, then time tu I think the first interaction aku dengan national player Singapore was Nazri Nasir. Nazri Nasir. Time tu dia matai dengan kakak saudara aku. Semua related. Kau buka file lah. Semua ada relation ni. Pasal tiba aku tak tahu apa kenduri apa tiba-tiba saya ni Nazri Nasir. Saya kat rumah. Kau apa Starstruck lah. Starstruck. Saya Nazri Nasir Terperanjat bro. Dah tu mata dengan kakak saudara aku. Lepas tu dah break. Tak ada jodoh. Kalau tidak dari family aku tu Nazri Nasir. Dapat jadi adik saudara ipar. Betul. Nazri Nasir pun jadi then because of Asyad Khamis juga, aku dapat signature semua pemain bola sepak dulu time 90s lah. Dia best time. No not his time. After that time Fandi Ahmad punya time. Fandi Ahmad punya time. Aku dapat pergi turun bawah kat Kalang Stadium. Aku dapat masuk gate. Budak bawa pika ni dapat sign lah. Fandi Ahmad semua, Sunda Muti. That was the best lah bro. That was the best lah. Before kita close off we just belum tanya dorang. Apa dia? Dah bilang tadi. First interaction dengan football player Singapore. Siapa dulu? First interaction. Kalau dia cakap tadi saling main lah. Antara itu ada lagi. Sebelum tu mungkin sebelum tu macam Abang Malik Awab lah. Abang ipar saya kawan dengan dia, kita selalu main bola tendang-tendang gitu. Kau tak malam ni datang Tapi oleh kerana benda tak boleh elakkan. Kalau aku punya own football coach lah dulu. Bila aku start off main bola. Okay. Arwah Abu Sujat. Ui, Sujat je. Garang tu. Garang. Cikgu. Pandi punya pakcik lah kata. Okay. He was my first coach juga. Okay. Then aku dapat learn a lot from him lah. Tapi dulu pay coach beza dengan sekarang pay coach tak? Tak sama. Totally different. Different Tapi dia concept works. Yeah. Tak tahu macam mana apa magic. Is it because of the concept they dorang dapat keluarkan the Fandi Ahmad je breed, that kind of players? Tak tahulah pasal kalau aku punya personal experience, kalau aku train sampai muntah-muntah tu mana works tu. Tapi sekarang cuba buat gitu budak-budak, aku pun kena komplain. Aku tak tahulah buat sekarang, tapi bapak datang dulu main time dah muntah masuk balik. Betul. Tak masuk balik kira hilang placing tau. Boleh hilang placing tau. Kita tak nak. Aku tengah game pernah muntah. Referee stop the game dulu. Muntah kat tepi goalpost. Lepas tu dah referee tanya okay continue game. Tapi salah aku juga sebelum game pergi makan biryani. Itu pasal makan. Okay, so to close off this episode, kita akhiri dengan we discuss the all-time best Singapore team that you can think of. Kita mula dari goalkeeper. Siapa? All-time best seorang satu lah. Singapore. Let's discuss this. Untuk kau, Singapore best keeper siapa? David Lee. Without a doubt, yes. Without a doubt lah, David Lee. Back four. Left back dulu. Borhan. Betul. Borhan apa sama? Borhan tak ada compare. Right back. Right back. Sudet Dali. How about you? Sudah Dali betul. Mungkin Abang Kadir lah. Aku Kadir Yahya. Dia boleh overlap. Yes, Kadir Yahya. Dia kira macam kuda tak ada nafas. Kau panggil apa horse kau panggil dia? Crazy horse kat tu tu. Itu macam towers. Itu macam towers. Kuda gila. Orang panggil dia kuda gila. Bukan. No. Something like that lah. Depan dua, center back. Patma. Jadi Patma Laden Wow. Lagi satu siapa Siapa lagi? Actually kalau kau tanya aku, dia punya batch tu yang the best lah orang kata. Tapi anak Fandi yang main center back siapa? Irfan. Dia pun not bad tau.
He got a future. Dia reading of the game bagus. Correct. Cuma dia slow sikit lah. Sebab badan besar. Tinggi besar dia. So dia Bagi aku kalau all time aku Jangjung lah. Jangjung bagus. Jangjung. Jangjung dah tipu aku. Final tak main. Singapore tak boleh main. Kena suspended. Jangjung. Okay. Je. Depan midfield. Midfield tu apa? Kau nak berapa? Dia kan 4-3-3 apa? 4 lah. Kita 4-4-2 lah. 4-4-2. Kau pilih 4. Malik awak ni. Malik awak satu. Malik. Lagi 3. Hasnim. Yes. Marun, yes. Arwahnya Salim. Yes. Di Tokijan wait. Yes. Okay, korang dah banyak sangat ni. Siapa left? Left mid, siapa left mid? Hasnim lah. Hasnim. Okay. Then Salim Muin tengah. Hasnim Marum. Okay. Malik awak. Yes. Mesti lah. Dia boleh main kanan juga. Apa Malik boleh main. Dia punya crossing tak ada orang boleh buat lah. Kerja dia lari. Dah tak boleh nampak lagi lah. Dia punya cedok je. Dia left pun boleh pakai saja. Tak sampai. Tak dapat tu. Tak nampak lah. Tokijan pun baik. Tokijan, Hasnim Marun Hasnim Marun masih ada je. Ada. Hasnim dah relax. Abang-abang gila. Dia low profile sekarang. Striker 2. Selain daripada Fandi Ahmad. Sundram bagus. Dan kalau digandingkan dengan Fandi Ahmad, dia orang memang ni lah. Dynamic duo yang dia macam Dwat York dengan Andy Cole. Dwat York dengan Andy Cole. Dwat York dengan Andy Cole lah. Okay. Kalau forward bagi aku, I think after Fandi Ahmad, kalau tak boleh choose Fandi Ahmad lah, Noor Lamsyah lah pada aku. Walaupun dia gila tapi puas hati lah. Bila kau tengok game dia main, he really put a lot of heart into it. The passion dengan grit dia. Betul. Kau tak boleh dapat lah. Dia gaduh pun aku suka lah. At least dia panas baran. He's fighting for you lah. For the country tau. Tapi satu notable mention, satu orang selalu kita lupakan, Ahmad Latif duk. Dia pergi pakai seluar atas pusat tu, budak-budak ikut sampai sekarang tau. Ahmad Latif aku main batch juga. Aku berdua hati. Kalau foreigner untuk Singapore lah, siapa pada engkau foreigner all time? Tak kira position lah. Tak kira position. Foreigner, the best foreigner of all time. Abbas, Duric, Abbas, Alistair. Yes. Pada aku Alistair tak sangat lah. Pada aku Abbas yes lah. Abbas okay. Kalau we talk about forward lah, Abbas is one of them. Jangjung. Ya. Sadro Radun pun dia punya flare pun boleh tahan tau. Sampai sekarang saya orang ingat. Padahal main satu season je kan. Tapi satu season je. Satu je lah. Dia sekejap je. Tapi dia buat nama lah. Tapi coach dia buat rambut juga. Buat nama dia buat rambut. Rambut dia kira dia terima. Sadro Radun dulu dah Isyah dia ni baik apa Sadro Radun. Tapi coach sampai sekarang aku menyumpah sampai dah mati orang tu, Ken Warden lah. Dia tahu tim cukup-cukup just before a few weeks before. Terus si Douglas Moore kan. Yes. Kita recap balik lah sama kegemilangan 1994 dan last time kita menang Malaysia Cup M-League. Sanggup saya pergi sana Bukit Jalil. Bukan Shah Alam, Stadium Shah Alam. Sebelumnya dan kita kalah tu. Sebelumnya aku pergi dengan Bukit Jalil. Stadium Merdeka aku pergi 3-1 kalah Kedah. Betul. Ingat lagi. Kalah dengan Kedah. Nangis tu. I think after that 1994, for a moment we thought that zaman kegemilangan bola sepak Singapura telah pun dikembalikan dengan adanya Lions Shove. They won the FA Cup. Double dia menang double There was a point where double. The league and also FA Cup. And kita ingatkan, so next year kena buang. at that point of time aku ingatkan dah start balik because nothing beats that ferocity of Singapore lawan Malaysia punya state tau. Bagus ke tak bagus ke, tapi every week kau akan look forward to Singapore Kelantan. So don't bring the crowd. The crowd can come back macam dulu. Should we go back to? Should actually. To be honest, should lah. It benefits both sides of the causeway. Because the current SPL dah tak boleh ke mana. Pecah duk. Misal kita pun dah tak ada facilities, dah tak ada proper venue. Dua club boleh share satu venue pun dah tak ada mana orang kata. Betul. Mungkin untuk short term untuk pull back the crowd. Ya. Untuk mengembalikan passion dia balik. Passion. Cuma what can kita offer to Malaysia side? Dia mesti ada pergi balik je. Betul. Kalau tak, diorang takkan suka-suka bagi kita. Macam kenapa sekarang DPMM kat sana datang lagi kat kita. Betul. Asal DPMM offer them something. Yes, definitely lah. It's business aspect apa. So I guess like I said, I agree lah. I mean setidak-tidaknya kalau dapat mengembalikan zaman kegemilangan ataupun at least spark the interest, why not?
Correct, betul. Daripada kau panggil tu Brisbane ke Melbourne punya club main Singapore, siasa kena trashing ke. Kalau ada chance pun kalau orang boleh tarik JDT 2 tu masuk SPL, we never know. The crowd can come. Itu pun susah nak gigit juga tu. Tak apalah, bawa kita nak crowd pun kita bawa dulu. Sekali apa Albrecht saya dia mau masuk. Emirates tapi still Dia orang champion macam bawa dia masuk JDT lah. Mana tu we never know. Tapi the second team lah. Harapan kita ialah semoga kita we long to see that zaman kegemilangan kita balik. bukan nak cakap zaman sekarang, bukan nak cakap kita bukan nak pada rendah dengan zaman sekarang ni, tapi kita nak kembalikan, kita rindu tau to see that scene lah. At least macam kat Jalan Besar by time dan Lions 12 tu dapat that kind of scene pun dah happy. Yang the last scene yang LCS game dekat Balestier, itulah yang paling last kita nampak macam really a proper match, proper crowd. Bishan. Proper crowd, proper game. Selain daripada tu nak dapat dia 300-400 orang datang tengok pun. Berapa sekarang tiket Tengok game. Tengok game Ada game murah, ada game tengok game Sekarang paling murah SPL. berapa? Aku rasa free pun boleh. Aku rasa lah. Kalau aku tak pernah ikut dapat kenal apa groundsman ke dapat free lah. Boleh dapat free lah. Tak dulu aku tinggal isu tu. Pasal ada game kat Small Rangers kat isu stadium aku dapat tengok free. Bukan pasal aku dulu main sembawang ke apa. Naik blok dia depan dia grandstand tu. Grandstand review Betul. Tapi yang game yang orang gaduh tu dengan Tampines tu. Okey lah. Terima kasih kepada Syaril, kepada Hafiz kerana telah pun sama-sama berkongsi kita bukannya, we are not experts. Kita bukannya experts in this field, tapi we are just commenting merely on our observation and our passion for the game and our hopes and aspirations. Semoga benda-benda ni kita dapat kembalikan lagi kegemilangan. Bukan untuk dominate the region, tapi setidak-tidaknya bring back the excitement. Sekarang kalau kita cakap pasal bola macam Singapore local scene, local soccer. The fire tak ada. Betul. Habis nak tu support menu si kalah je. Kau dia jangan cakap pasal Liverpool Aku tak cakap apa. Okay, terima kasih sekali Syaril dan juga Hafiz. All the best lah dengan Westwood. InsyaAllah. Bukan apa, aku bawa diorang masuk. Kita sekali-sekali nak kena dengar orang yang kat bawah juga. Selalu kita dengar orang yang atas top management selalu di dalam podcast yang besar-besar tu player-player handal-handal kita play ex-legend ataupun top management, tapi grassroots level ni yang penting tau, pasal diorang yang akan kata orang tu membawa naikkan the next generation. Kita pun masih belajar juga. Sama-sama. So we are just sharing whatever we know lah. Baik, kita doakan yang terbaik untuk korang dua. All the best in the future. InsyaAllah. Moga-moga dapat dah kopi C dengan A lah. InsyaAllah. Macam mati pecoy saya C. Not bad tau gaji. Not bad. Kalau ajar sekolah not bad tau gaji. Ya. Alright, episod hari ini bawakan khas untuk anda oleh The Elegance Events. Boleh hubungi Puan Fauziah 84523769 ataupun social media mereka di TikTok Dear Elegance, IG @Dear Elegance, Facebook Dear Elegance Events, ataupun boleh email mereka deareleganceevents@gmail.com untuk mendapatkan perkhidmatan walimah bawah satu bumbung. Dan promo kod khas untuk kolaborasi bersama Manap Mawi iaitu Dear MNM. Untuk bakal anda mendapat potongan harga sebanyak $200. Sekali lagi, Dear Elegance Events, creating your magical dreams. Dan juga penaja kedua kita ialah Simplicity Employment Agency. Jadi untuk mendapatkan penerangan lebih lanjut, boleh hubungi Puan Roswida di talian 86689140 ataupun 97761941. Anda boleh kirimkan email anda ke mail-to-simplicity@gmail.com ataupun boleh lungsuri ke laman mereka iaitu simplicity-employment-agency.com. Okey, dan juga boleh lungsuri social media mereka di Instagram Simplicity ataupun TikTok s.e.a56. Betul tu. Jadi untuk bangsa dan negara majulah. Majulah sukan. Lama satu majulah sukan negara. Dulu masih tengok Prime 12 dulu. Prime 12. Okeylah. Jadi sekian daripada kami. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. May peace be upon you. Bye bye.
Yo, mana mau datang lagi? Suara dari hati. Budak SD mari sini. Bawa cinta, bawa arti. Yo, mic check.